satu hari shopping bag. Ingatlah lama memang letak sini duduk-duduklah. Ibu mengandung ni hati-hati. Kaki bengkak. Kaki bengkak. Bengkak dah kaki. Aduh itulah. Mak ai cakap, ni malam nanti bila tidur you tinggikan kaki tu. Alas dengan bantal. Biar pressure tu turun balik ke bawah, tak adalah bengkak sangat macam ni. Allah kesian. Tapi ni kaki. Tapi tadi dia ada juga rasa macam nak muntah macam muamua. Tapi tak mungkin ke morning sickness. Yalah sebab nak beranak dah. Takkan ada morning sickness kot. Jangan tahu. Kadang-kadang ada orang memang morning sickness dia lama. Iya. Macam I, first trimester tu memang teruk lah. I muntah-muntah sangat. Kawan I lama tau. Ya. Berapa lama? Lama daripada you lah. Okay. You ada? I tak ada morning sickness. Tapi I yang I peliknya, I tak boleh kalau orang bawa kereta. Kalau nak pergi mana-mana, I kena bawa kereta sendiri. Lepas tu kalau long distance pun? Sampai pergi Terengganu pun, I kena drive. Ya Allah. Pemawakan. Tak mabuk? Tak. Kalau duduk sebelah mabuk. Kalau bawa tak? Peliklah dia ni. Pemawakan I pun pelik. Kalau husband I ada, I tak boleh nak makan. Kalau dia tak ada je kat rumah, I boleh makan banyak. Ini lagi pelik. Memanglah sebab kalau dia ada, tak boleh. I tak boleh tengok muka dia. I tak tahu kenapa. Hilang selera. Hilang selera. Tapi I kena makan juga sebab nak kena makan suplemen. Kalau tak ada suplemen nanti, I takut macam ada efek. Efek ke kalau tak ada suplemen? Betul. Ada. Sebab sekarang ni, baby you, dia bila membesar, dia ambil zat-zat badan daripada you. Jadi, you akan kekurangan. Sebab tu masa time I kan, I memang kurang kalsium. Tulang ada sakit, selalu krem lah ni. Selalu krem malam-malam. Itu yang doktor suggest. Makan kalsium. You doktor dah bagi suplemen lah kan? Ada lah macam folic acid tu semua. Memang kena ambil, jangan skip. Tapi sebenarnya apa pun suplemen yang kita makan, mungkin sesuai untuk kita, tak sesuai untuk Kina. Mungkin apa yang Kina makan tak sesuai untuk kita kan. So yang penting kena tanya doktor, kita nak makan yang mana dan ni. Ini kena cerita dengan doktor apa yang you alami. Itu kan macam suplemen, kadang-kadang ada orang tak ambil suplemen, dia ada suplemen dia sendiri. Contohnya macam orang Cina dia ada bird nest dia. Boleh juga cuba. Dia ada herbs-herbs dia kan. Yang penting makanan yang sihat lah. Kalau macam orang Arab, dia selalu makan delima. Ada kacang. Kurma. Anak-anak lebat. Minum apa orang kata, tak tahulah susu kambing ke apa. Tapi tu okey lagi tau. Ni ada yang dengar macam, jangan makan kicap nanti anak hitam. Aku pernah dengar juga. Lepas tu minum susu bagi kulit anak dia. Anak putih. Tapi minum susu soya bean kan, bagi anak putih kan. Tapi orang kata, jangan terlebih soya bean juga. Nanti eczema. Macam-macam lah orang cakap. Tahu lah. Kalau nak dengar cakap orang, tak tahu apa yang betul. Tapi I ada Google juga sebelum nak makan. Kan kita paranoid tau sebab first pregnancy kan. Kalau nak makan je Google. Makan je Google. Hari tu I nak makan sushi. Ada orang cakap, jangan makan sushi. Tapi betul. I Google memang ada. Salmon tu tak boleh. Untuk ibu mengandung, kena sentiasa makan makanan yang dimasak. Betul-betul masak. Betul. Teringin makan salad. You buat sendiri. Tak payah beli. So, you basuh sendiri. You confident benda tu bersih. Semua untuk baby. Penting tu. Kalau dengar cakap orang macam-macam lah. Kan? Macam Sakina, malah nak dengar cakap orang dah buat kat dia sendiri, test kat dia sendiri, experience macam. Sakina, okey. Dah tahu macam mana nak workout during pregnancy, okey, buat dulu. Nanti kalau betul, betul lah sebab ada orang tu memang tak boleh kan. Tapi tadi dia pancit juga. Yang paling banyak dah bau jalan setengah jalan satu separuh shopping mall dah penat. Tapi betul lah sebenarnya ibu mengandung, mungkin dulu dia fit. Mungkin sekarang dah lain, dah berbeza. Jadi ibu mengandung ni tak kisahlah suplemen mana dia nak makan, makanan apa dia nak makan ataupun exercise apa yang dia nak buat, aktiviti apa yang nak buat, kenalah tanya pakar. Jangan main-main assume je atau main-main ikut orang. Tak boleh. Kan lain orang lain. Yalah betul. Instruktur Sakina cakap kalau nak top up stamina, esok kena pergi swimming class atau pilates. Korang nak ikut tak? Pilates saya tak pernah buat. Boleh? Saya fikir dulu. Jangan macam tu. Okey. Dia boleh buat. Ya, apa tak lagi. Orang mana boleh buat, kita tak boleh buat. I'm in. Okey, kalau macam tu. Tolong angkatkan. Alah, lepaklah. Dulu tak payahlah kemas. The workout. Alah, tak apa.